Okay, I can see you now. 大家看得到我吗？今天晚上我们这里，我这里是张念群，行动党吉隆坡总部，今天很高兴呢，可以跟两个地方的朋友连线，喜马岗的朋友，还有布盖古隆的朋友，大家晚上好。Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, salam sejahtera, selamat petang. Saya ucapkan kepada para hadirin. Nama saya Tioni Ching, saya ahli Parlimen Kulai dari Johor. Saya sekarang berada di headquarter Ibu Penjabat DAP di Kuala Lumpur untuklah berceramah dengan tuan-tuan dan puan-puan. Saya di antaralah salah seorang pemimpin DAP yang tidak dibenarkan untuk masuk ke Sarawak. Oleh demikian, saya pada malam ini dalam pilihan raya negeri ini tidak berpeluang untuk pergi ke Simangang dan juga Bukit Gorem untuklah berkempen untuk calon-calon DAP. Tetapi walaupun bagaimanapun, saya di sini inginlah menyeru tuan-tuan dan puan-puan pada hari esok, janganlah kita takut, janganlah kita rasa risau ataupun tak pasti. Biarlah kita pada hari esok kita berani ubah, kita berani untuk undi untuk calon DAP. Ini adalah penting. Sangat penting. Dan kita undi DAP bukan untuk kita sendiri sahaja. Yang lagi penting, mesej yang kita nak hantar kepada kerajaan Barisan Nasional adalah enough is enough. Sudah cukuplah kita memberi mereka 50 tahun untuk memerintah di negeri Sarawak. Tetapi kita tengok pembangunan di negeri Sarawak. Sarawak sepatutnya salah satu negeri yang paling kaya di seluruh Malaysia. Tetapi setakat sekarang, tuan-tuan dan puan-puan, banyak tempat lagi di negeri Sarawak yang masih tak ada bekalan air bersih, tak ada bekalan elektrik sepanjang hari. Jadi saya nak tanya di sini, tuan-tuan dan puan-puan, berapa lama lagi kita nak sokong Barisan Nasional? Kalau kita boleh bagi Barisan Nasional 53 tahun, kenapa kita tak boleh pada hari esok undilah DAP? Kasihlah satu peluang kepada DAP. Saya tahu Najib sekarang berada di Sarawak. Semasa ini pihak pilihan raya negeri, dia dan juga beliau dan juga kabinet beliau pergi bermesyuarat di Sarawak. Sepanjang hari, sepanjang dua minggu ini, dia pergi ke begitu ramai tempat dan berilah begitu banyak janji manis. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau Najib memanglah ambil berat tentang rakyat Sarawak, satu soalan untuk dia sahaja. Kenapa sampai hari ini beliau tidak setuju untuk meningkatkan itu royalti minyak untuk negeri Sarawak? Kita DAP, kita tak ada masalah. Kalau usul ini diberi peluang untuk kita membahas di parlimen, saya boleh beri jaminan di sini bahawa setiap orang ahli parlimen DAP, kita akan menyokong usus tersebut untuk meningkat royalti minyak kepada Sarawak. Tetapi kenapa Najib beliau tidak mengizinkan untuk meningkatkan royalti minyak ini? Tuan-tuan dan puan-puan, kita semua tahu Najib dia orang kaya. Dia pandai cari donation, dermaan. Mengikut itu Wall Street Journal, surat khabar dari Amerika. Mereka cakap dermaan di akaun peribadi Najib adalah sebanyak 2.6 bilion ringgit. Sebenarnya sudah bukan 2.6 bilion lah, tetapi adalah 4.2 bilion ringgit, tuan-tuan dan puan-puan. Saya cakap di sini, kalau memang Najib memang mengambil berat tentang rakyat Sarawak, kenapa beliau tidak gunakan
duit 2.6 bilion itu untuk rakyat Sarawak untuk membantu orang di Simanggang dan juga Bukit Gorem. Tuan-tuan dan puan-puan, di mana 2.6 bilion ini? You tahu tak? Anda tahu tak? Saya tak tahu. Saya memang tak tahu. Dia cakap dia telah pulangkan duit itu. Tetapi itu boleh percaya atau tidak. Saya biar tuan-tuan dan puan-puan untuk buat keputusan sendirilah. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah soalan yang penting. Kita mesti tanya, di mana 2.6 bilion ini? Dan tak cukup. Tak cukup untuk saya seorang tanya di parlimen. Tak cukup untuk saya dan rakan-rakan saya membangkitkan isu ini di parlimen. Ini adalah tidak mencukupi. Saya perlu, saya minta tuan-tuan dan puan-puan di Sarawak, rakan-rakan saya di Bukit Gorem dan juga Simanggang, bangkitkanlah isu ini apabila anda bertemu Najib ataupun pemimpin-pemimpin Barisan Nasional. Dan di sini saya nak nyanyilah sebuah lagu untuk tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kalau kita nak terus terang tanya soalan ini ya, susah sikit kan? Tak apa, tak apa. Saya ajar tuan-tuan dan puan-puan nyanyi sebuah lagu yang simple. You tak apa, di depan pemimpin-pemimpin Barisan Nasional ini, biarlah kita nyanyikan lagu ini dan tanya mereka, di mana 2.6 bilion ini. Lagu ini sangat simple. Ada versi bahasa, ada versi bahasa Chinese. 2.6 bilion di mana, di mana, di mana. 2.6 bilion di mana? Di account Najib. 26亿在哪里？在哪里？在哪里？26亿在哪里？在Najib的户口里。各位，我们需要去问这个问题。啊，谢谢大家，谢谢大家，看到你们帮我鼓掌了，谢谢你们啊。各位，我们要问这个问题。今天纳吉不给我进去萨拉旺，他讲说我是极端分子。可是真正对萨拉旺有威胁的人，阿德南没有禁止他们。我们的阿德南说，纳吉是最英明的首相，可以担任首相直到世界末日。可是我想请问大家，一个那阿德南所谓有史以来最关心沙劳越的首相，为什么他到今天不肯增加我们给沙劳越还给沙劳越的石油税呢？为什么他不肯呢？行动党提出这个动议，我们不只在国会提，我们也在州会提，我们完全没有问题，我们可以全力，我们也会全力支持这个动议。可是我们要问的是，阿德南，你口中这位最英明、最关心沙劳越的一位首相，为什么昨天他不肯把这个石油税提升到20%？我们说沙劳越拿回这20%的石油税天经地义，为什么？不仅仅是因为这个石油本来就是来自沙劳越，更重要的一点是，我们都知道沙劳越本来应该是一个全马来西亚里面最富裕的其中一个州属。可是我们看看今天的沙劳越，我有多少同志今天在沙劳越的内陆地区打仗，他们传回来的照片告诉我们什么？没有路进去的，只能够坐船。没有24小时的电流供应的，要用自己的发电机。没有干净的食水供应的，有时候要走很远才去打水。这就是为什么我们从2013年开始，行动党在沙劳越各个内陆地区，我们展开了 Impian Sarawak 沙劳越之梦
的这些活动和计划。当然我们做的东西有限，因为我们还不是政府，我们的经济能力，我们的这些财力来自于我们的支持者，来自于这些社会的热心人士，他们认同我们的所作所为，所以他们把一些钱捐给我们，让我们能够去帮助沙捞越内地这些有需要、落后、贫穷的乡区人士。可是阿德南口中这位所谓最关心沙捞越的一位首相，他为沙捞越人做了什么？28仙16岁不肯还，这是第一。第二，如果说他真的是关心啊沙捞越，为什么他不能够把他所得到的私人捐款来去帮助沙捞越的发展呢？沙捞越内陆地区有这么多很我们说很贫穷的地方，我们拍过一个短片，一名孕妇6个月的身孕，要在烈日之下步行3个小时。才能够为他肚子里面的宝宝得到一个最基本的医疗检查。各位，我不能够否认的一点是，我必须跟大家很坦白的一点是，我以前还没有做国会议员以前，生活长大成长在喜马的我对这些课题，对于这些所谓沙捞越所面对的问题，我也是一知半解，了解不多。可是今天作为一个行动党的国会议员，作为一个人民代议士，我觉得我不只是纯粹要代表柔佛州的人讲话，沙捞越的同胞，你们也是我服务的对象。因为我深深相信一点，今天如果我们不能够为沙捞越带来一个更平等的对待的话，我们是不可能去缔造一个更美好的马来西亚的。沙捞越如果今天不能够变得更好，马来西亚的明天也不会变得更理想、更完美。所以各位，今天晚上选前之夜，很高兴大家你们还是会来出席我们的这个讲座，可是更重要的是明天投票的那一刻，我希望你们都能够勇敢的在火箭旁边打一个叉好不好？打一个叉好不好？不管说是在西曼岗也好，在布克哥伦比亚也好，我希望大家勇敢的给我们行动党一个机会，因为我们要用选票来告诉哪句，我们要用选票来告诉阿德南，我们的尊严不是你这些花言巧语就能够轻易的骗取去的。我们人民要得到我们最应得的尊严，我们要看到沙捞越得到更平等的对待。最后我要用一首打油诗送给我们这些沙捞越的朋友们，希望在沙捞越的周选之后，我有这个机会能够去到你们的那个地方跟你们一起庆功好不好，去跟我们的支持者、我们的选民朋友，还有我们的候选人，还有我们所有在这2个星期以来努力的在那边助选的同志们，我希望我有这个机会可以过去跟你们一起庆功。因为阿德南讲了5月5以后我们应该就可以飞了，我要趁我肚子还没有太大的时候快点飞过去。所以希望大家明天能够给火箭、给我们自己、给我们的下一代一个机会，用这首打油诗送给大家。50年前陈毅家本应不分你我他，为何发展偏西马，东马处处是山巴。证明政策有偏差，天平的运作有上下，西马有如富贵花，东马有如烂茶渣。黑金石油是任你挖，高大树木是任你伐，最后只有你发达，财源滚滚是进他家。森林处处现山巴，善后工作欠菜啦，雨季大雨是倾盆下，山洪爆发就淹你家，国政硬要一建水坝，居民全被赶离家，
祖先的遗骨赶快挖，不然就会被淹了。就业机会是真缺乏，工作还得去西马，离乡背井别爹妈，一年只回一次家。蓦然回首505，国政差点就抄家，若非一席靠东马，那吉如今是一般家。大选过后就装傻，发展好像是乌龟爬，基本建设原地塌，差效率差劲是讨人骂。亲爱的选民就别信他，53年足够了，快把眼泪擦一擦，这次的周选投别家，看到天平赶快闪，记得快刀斩乱麻，火箭的隔离画个叉，今后人民是当老大，同步发展东西嘛，子孙的前途要靠大家，全民团结在当下，建设美好的国家。谢谢大家，谢谢。OK， 我就把接下来的时间交给我们行动党80北区的国会议员，也是行动党的全国宣传秘书潘简伟，来跟大家说几句。谢谢大家。Seterusnya saya mempersilakan ahli parlimen PJ Utara YB Tony Pua untuklah memberi sepatah dua kata dan juga lah menyanyi dua lagu untuk tuan-tuan dan puan-puan. Sekian sahaja, terima kasih. Jumpa lagi. Thank you.